Okay, hari ni aku akan unboxing handphone Mi Mi 90. Okay, Mi 90 aku beli lazada pada pre-order 25 hari bulan Jun, dan estimate untuk sampai ke Malaysia 9 hari bulan, dan dapat kat aku pada hari ni 10 hari bulan. Okay, tepat pada masanya, cuma lewat lah pukul 7. Okay, sekarang kita unboxing. Alright. Okay, ada bubble wrap. Okay, bubble wrap dengan A+, maknanya packaging okay. Alright, campak kotak. Okay, sekarang Mi 90. Right, Mi 90. Color aku ambil blue, Glacier blue. Glacier blue. Alright. Jom kita buka. 64GB. Macam agak silau je. Pisau tadi kau tajam pula. Okay, ini kotak dia. Okay, so kita ada pin ejector, manual dengan free casing. Okay, free casing. Warna hitam. Dan tunggu masanya. Okay, kita ada 2 pin charger dengan kabel. Okay, Glacier blue. Power button warna merah. Okay, try boot. First boot. Okay, itu saja unboxing package dari lazada Mi 90 IC. Ya, nak banding dengan Mi A1. Alright, bye.